Sebagai seorang bujang, salah satu benda yang paling malas sekali kita nak buat ialah membersihkan rumah. Ini termasuklah aktiviti seperti menyapu sampah, memvacuum, memop dan sebagainya. Bersama dengan saya ialah mesin vacuum Dyson V11, iaitu mesin vacuum yang terbaru daripada syarikat daripada England ini. Dan ini adalah pandang pertama saya mengenainya. Jadi kita buka kotak ni, kita lihat apa yang berada di dalam kotak ini. Ini manual. Boleh dalam beberapa bahasa. Dan ini saya rasa dia punya wand. Dia buka kemudian. Dan ini adalah mesin yang paling utama sekali dalam kotak ini, iaitu mesin pembersih vacuum Dyson V11. Tidak seperti banyak, mereka katakan 95% daripada mesin-mesin vacuum di luar sana. Oh, rekaan vacuum ini boleh dikatakan sangat sangat futuristik. Nampak macam seperti sebuah pistol yang berada di abad ke-25 ataupun ke-30 di masa hadapan. Tetapi inilah mesin vacuum Dyson V11 secara sepenuhnya. Lebih padat daripada banyak saya rasa mesin-mesin vacuum lain di luar sana. Mari kita lihat lagi apa lagi barang-barang yang berada di dalam kotak ini. Ini saya rasa ialah dia model yang dihantarkan kepada kami ialah model vacuum Dyson V11 Absolute yang hadir dengan beberapa aksesori yang agak menarik, bukan menarik tapi memang yang boleh kata diperlukan. Ini saya rasa untuk menyedut habuk-habuk yang berada di bahagian hujung-hujung, dan ini juga untuk mengakses bahagian-bahagian yang memang boleh katakan sukar untuk diakses lah kalau kita pakai pembersih vacuum kepala yang biasa. Okay, selain daripada itu, oh, ini ada satu lagi bersih, berus pembersih. Okay, selain daripada itu ialah ini ialah pengecah palang pengecasan untuk vacuum Dyson ni. Ini pula ialah salah satu daripada ini kepala utama yang digunakan untuk membersihkan kepala, apa dia dipanggil, cleaning head, salah satu daripadanya. Ini jika tidak salah saya ialah kepala pembersih paling baru sekali daripada Dyson. Apa yang menarik mengenai pembersih ini ialah, ya betul. So ini dipanggil high torque cleaning head. Apa yang menarik mengenai pembersih kepala pembersih ini ialah ia hadir dengan sistem kecerdasan buatannya sendiri, di mana jika anda menggunakan mode auto pada pembersih Dyson V11 ini, bergantung kepada permukaan yang dibersihkan, kepalanya akan merubah kepada mod pembersihan lantai seperti lantai kayu ataupun lantai marmar, kepada lantai yang mempunyai karpet misalnya. Jadi kepala ini akan secara automatiknya mengubah mod memberikan pembersihan yang paling efektif menggunakan Dyson V11. Nanti kita akan lihat bagaimana ia berfungsi. Oh, kita ada lagi sebuah lagi pembersih kecil. Ini mungkin untuk kawasan-kawasan yang lebih kecil lagi ya. Dan juga ini adalah dock. Ini adalah dock pengecasan dinding, di mana anda boleh memasangkan di mana biasa kalau dia bila vacuum dah habis digunakan untuk membersihkan lantai, anda boleh memasangnya kepada sini, kepada dock dinding ni, dan anda boleh menggunakannya untuk mengecas vacuum Dyson V11 ni lah. Dyson juga turut ada melancarkan sebuah dock lantai. Kekurangan satu dock dinding di sini ialah ia perlu dipasang kepada dinding. Misalnya, supaya nampak cantik, tapi yang lecehnya ialah ia perlu dipasang kepada dinding. Dan kalau anda berada dalam rumah yang rumah sewa atau sebagainya, dan tuan rumah tak membenarkan anda untuk mensku dinding, itu juga ada satu isu di situlah. Jadi, memasang Dyson V11 ni sebenarnya sangat mudah. So, kita ada satu unit vacuum, pembersih vacuum ni di sini.
yang ini dinamakan wand, dan juga kita akan menggunakan kepala pembersih high top yang hadir dengan kecerdasan buatan seperti saya katakan sebentar tadi. So nak memasangnya mudah, anda hanya perlu melihat di sini, ini adalah butang untuk membuka wand ini daripada mesin pembersih ini. Jadi anda hanya perlu memasukkan sini. Ya, mudah macam tu saja. Begitu saja memasangnya. Dyson mengatakan beratnya lebih kurang dalam 6.5-6.8 kg. Tapi bagi saya agak-agak ringan, walaupun berat kebanyakan beratnya hanya daripada melalui bahagian ini ya. Tapi boleh kata ringan, boleh kata ringan jugalah. So mari kita cuba membersihkan sebahagian daripada lantai-lantai yang kita ada kat sini. Jadi kita sekarang akan menguji kekuatan sedutan vacuum cleaner ni dengan menggunakan sejadah Fazli Halim ya. Kita tengok sama ada kotor ataupun tidak sejadah yang digunakan tiap-tiap hari untuk sembahyang. Okay, sekejap. Jadi setelah seminit kita vacuum sejadah Fazli, kita lihat betapa banyak habuk-habuk halus. So kalau nak ikutkan daripada pandangan mata kasar, sejadah dia memang tak kotor. Tapi bila kita gunakan vacuum Dyson V11 ni, nampak betapa banyaknya habuk kita dapat lihat yang hadir pada sejadah ni yang digunakan tiap-tiap hari untuk semayang. Lepas ni dia kata dia nak pakai lantai dah, dia tak nak pakai sejadah lagi. Jadi boleh dikatakan salah satu daripada kritikan orang ramai mengenai vacuum Dyson ini ialah bateri, jangka hayat baterinya yang agak rendah. Bukan agak rendah, tetapi ia hanya boleh digunakan untuk satu jangka masa yang sangat terhad. Di sini Dyson telah mengubah suai beberapa benda mengenai cara kita menggunakan vacuum Dyson ini. Perbezaannya di sini ialah vacuum ini tidak mempunyai Swiss hidup ataupun mati. Swiss hidup dan mati dia boleh dikatakan hanya pada pemicu vacuum Dyson ini. Mana vacuum ini hanya akan dihidupkan apabila anda menekannya, dan bila anda melepaskannya ia mati seperti anda menutup terus vacuum ini. Jadi semua habuk yang disedut oleh pembersih vacuum Dyson ini, habuk-habuk ataupun kotoran-kotoran semuanya akan terkandung di dalam kawasan plastik ini ya. Bukan plastik tapi di kawasan inilah. Jadi untuk membersihkan pembersih vacuum ini untuk mengeluarkan habuknya sangat mudah. Anda hanya perlu menolak bahagian merah ni. Anda just tolak dan dia akan membuka terus. Anda boleh membersihkan, membuang terus semua kotoran-kotoran yang terdapat di dalam ni terus ke dalam tong sampah, dan kemudiannya menggunakan tisu ataupun kain untuk mengelap bahagian dalam untuk mengeluarkan keseluruhan habuk-habuk yang terkandung di dalam bahagian ini. So apa yang menariknya mengenai Dyson V11 ini lagi ialah ia bukan sahaja dapat mengumpul kotoran dan juga habuk. Jika anda ingatkan menggunakan vacuum biasa, anda sudah vacuum semua benda, anda mungkin salah sangka pasal terdapat lagi habuk-habuk yang lebih kecil, yang dalam, dia berkatakan dalam saiz beberapa mikron sahaja. Pada tanda harga RM3,399, ia boleh dikatakan bahawa vacuum Dyson V11 ini ialah pembersih vacuum yang paling mahal di pasaran tempatan sekarang ini. Tetapi pada harga tersebut, anda bukan saja mendapatkan dua kepala pembersih yang besar ini, anda juga akan mendapatkan pelbagai aksesori-aksesori lain yang boleh digunakan untuk membersihkan bukan saja lantai rumah anda tetapi juga sofa, kapet. Dan jika anda lihat tadi apa yang kita lakukan pada sejadah Fazli, saya pasti anda akan lebih yakin lagi tentang kuasa pembersihan pembersih vacuum Dyson V11 ini. Jadi sekian saja pandang pertama saya mengenai vacuum cleaner Dyson V11 ini. Anda telah bersama saya, Nazrin, Majalah Teknologi untuk Negara.